Terdapat 44 buah hospital Kementerian Kesihatan KKM dan 2 buah hospital pengajar di seluruh Malaysia yang menyediakan perkhidmatan untuk pesakit COVID-19. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, kesemua 46 hospital itu menempatkan 3,825 buah katil dan kadar penggunaannya adalah sebanyak 54%. KKM turut menyediakan katil tambahan menerusi pengwujudan pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah PKRC di seluruh negara. Sehingga kini terdapat 60 PKRC yang sedang beroperasi dengan kapasiti katil sebanyak 12,235 dan kadar penggunaannya adalah 36%. Dengan ini, bilangan keseluruhan katil untuk rawatan pesakit COVID-19 di hospital dan PKRC di Malaysia adalah 16,060 dengan kadar penggunaan 40%. 9 daripada 24 hospital Kementerian Kesihatan di seluruh negeri Sabah telah digunakan sebagai hospital hybrid COVID-19, iaitu menyediakan perkhidmatan untuk pesakit COVID-19 dan pada masa yang sama meneruskan perkhidmatan untuk lain-lain perkhidmatan perubatan. Setakat ini, 1,007 buah katil untuk pesakit COVID-19 telah dikenalpasti dan disediakan di 9 buah hospital ini dan kadar penggunaan adalah sebanyak 77%. KKM sentiasa menilai situasi semasa serta mempunyai perancangan untuk meningkatkan kapasiti katil sekiranya diperlukan. Dalam pada itu, 8 kluster